Perdana Menteri sangkal dakwaan nasib Melayu terjejas akibat pengambilan penjawat awam tanpa pencen. Dato' Sri Anwar lantik Ahli Parlimen Bukit Gantang sebagai Ketua Jawatankuasa tangani kos sara hidup. Wan Saiful gesa pimpinan munasabah dalam kepimpinan bersatu. Murshidul Ampas akui parti itu layak pimpin PN namun terserah jawatankuasa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi pagi 29 Januari 2024 bersamaan 17 Rejab 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstep TV dan follow Facebook Netstep Malaysia. Kerajaan menyangkal dakwaan nasib orang Melayu yang merupakan majoriti dalam penjawat awam terjejas akibat pengambilan baharu penjawat awam secara tetap tetapi tidak berpencen. Sebaliknya, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, langkah itu telah dikaji sejak lama dulu di mana rancangan untuk mengganti skim itu akan diwujudkan bagi mengelakkan negara daripada risiko muflis dan memberi masalah kepada generasi akan datang. Beliau yang berucap ketika perasmian penutup pada Konvensyen Kerajaan Perpaduan Perak di Ipoh berkata, pembangkang sengaja menggunakan sentimen agama iaitu dengan cara menghapuskan pencen ini adalah penyeksaan bagi orang Melayu. Malah turut mendakwa langkah ini adalah cadangan DAP serta menunggang agama. Dalam pada itu, Dato' Sri Anwar yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH berkata, sistem pencen berkenaan juga tidak lagi diamalkan oleh sebahagian negara-negara maju. Dato' Sri Anwar turut berkata, ahli-ahli politik perlu menerima kenyataan selepas ini, mereka juga tidak mempunyai pencen. Dalam perkembangan yang sama, Perdana Menteri berkata, beliau tidak pernah mencampuri urusan agensi penguatkuasaan dalam menyiasat atau merampas harta mana-mana individu yang terkait dengan siasatan kes rasuah. Kata beliau, arahan kerajaan adalah menyeluruh untuk agensi berkaitan menyiasat sesiapa sahaja yang dikesan memunggah kekayaan secara haram. Mengulas lanjut, Dato' Sri Anwar berkata, kekuatan dan kuasa yang ada pada kerajaan perpaduan harus digunakan untuk menghentikan amalan rasuah yang menyebabkan negara berdepan masalah ekonomi yang rumit ketika ini. Beliau juga berkata kerajaan tidak boleh menyelesaikan semua hutang itu dan mengorbankan peruntukan bagi pembangunan negara serta kebajikan rakyat termasuk dalam soal pendidikan, prasarana dan kesihatan. Kerajaan bercadang pada tahun ini untuk menumpukan kepada program membaik pulih perumahan rakyat termasuk kuartus anggota polis dan tentera serta penjawat awam yang disifatkan sebagai sangat daif dan tidak sesuai diduduki. Ahli Parlimen Bukit Gantang Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal dilantik mengetuai jawatankuasa menangani isu kenaikan harga makanan dan kos sara hidup. Pelantikan beliau yang baru-baru ini menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim diumumkan dalam satu majlis di Ipoh Perak. Perdana Menteri dalam ucapannya pada majlis itu berkata, Syed Abu Hussein akan mengetuai kluster itu di bawah Majlis Tindakan Kebangsaan mengenai kos sara hidup. Ia terdiri daripada 11 kementerian dan telah ditugaskan untuk menangani isu peningkatan kos sara hidup yang dihadapi rakyat. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim percaya lebih ramai ahli parlimen pembangkang akan menyokong kerajaan perpaduan kerana hilang keyakinan terhadap parti mereka apabila perubahan kerajaan yang dijanjikan tidak berlaku. Katanya, mereka hanya dijanjikan dengan janji-janji palsu dengan pelbagai langkah tebuk atap yang nyata tidak menjadi kenyataan dan memainkan persepsi negatif termasuk isu-isu perkauman. Dato' Sri Anwar yang juga pengerusi PH berkata,
Kestabilan kerajaan perpaduan termasuk gabungan dari Sabah dan Sarawak adalah kukuh dan pihak yang sentiasa cuba menggugatnya perlu menerima kenyataan gabungan itu akan kekal sehingga ke akhir penggal. Dalam masa sama, beliau berkata, kerajaan perpaduan perlu menumpu usaha memacu pertumbuhan ekonomi negara kerana mereka masih mempunyai 4 tahun untuk membuktikan kejayaan mereka. Katanya, kerajaan perpaduan akan terus mempertahankan prinsip sedia ada termasuk menjaga hak majoriti Melayu dan Bumiputera. Bersatu perlu mengakui cabaran dalaman yang wajar diselesai. Itu yang dikatakan Wan Saiful Wan Jan selepas 6 ahli Parlimen parti itu menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT itu mengingatkan bahawa peralihan sokongan itu berlaku di sebalik sokongan sebulat suara kepada kepimpinan parti sedia ada. Katanya, cabaran yang timbul memerlukan kebijaksanaan dan tindakan tegas di pihak pimpinan. Sehubungan itu, beliau mencadangkan agar suatu program pembinaan untuk Ahli Bersatu dilaksanakan bagi membina jati diri kuat. Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal menyangkal dakwaan lebih ramai ahli Parlimen PN akan mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sekiranya pembangkang gagal menunjukkan bukti akan berlaku pertukaran kerajaan. Katanya, tidak timbul dakwaan bahawa Wakil Rakyat Bersatu memberi kata dua kepada pimpinan parti dalam pertemuan sebelum ini. Sebelum ini, sebuah portal melaporkan sumber rapat pemimpin bersatu mendakwa lebih ramai ahli Parlimen parti itu akan menyokong Perdana Menteri melainkan pembangkang dapat membuktikan mereka mampu menukar kerajaan dalam tempoh terdekat. Sementara itu, Wan Faisal berkata beliau akan mengusulkan kepada Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu supaya tindakan undang-undang dibuat agar wakil rakyat yang beralih sokongan melepaskan kerusi masing-masing. Mursyidul Ampas Hashim Jassin memaklumkan parti itu sememangnya layak memimpin Perikatan Nasional PN tetapi terserah kepada jawatan kuasa bersama antara parti komponen menentukannya. Katanya, PAS tidak akan meminta kemudi di tangan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin kerana jawatan bukan matlamat utama perjuangan PAS dalam berpolitik. Katanya, PAS tidak akan meminta kemudi PN tetapi tidak akan menolak keputusan bersama. Pengerusi Majlis Syura Ulama ini yang menentukan dasar parti berkata, mengulas syur veteran UMNO Syahrir Samad agar PAS mengambil alih kepimpinan PN ekoran dakwanya kekecohan dalam gabungan itu selepas 6 ahli Parlimen Bersatu beralih sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Syahrir turut menarik perhatian kepada Bersatu tidak akan ambil sebarang tindakan terhadap wakil rakyatnya yang menyokong kerajaan. Sekian saja untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.